EK9. EK9 punya dalam ini macamnya standard. Recaro seat, Momo steady, Type R meter, RPM 8000. Paling sedap mana? Gearnob lah bro. Jom kita tengok engine. Type R ke? Bukan Type R. Type R lah mesti. Tengok baik-baik. Ini baru betul-betul punya Honda Laksa K20A. Belah dulu. Ini baru ngam. Nah, sipu kasih start Type R. Cantik ni RPM. Inilah baru lelaki mah, real man. Tok tok tok, top tip mah. Main tinggal tengok satu kali RPM 9000. Type R betul. Tau tip.